Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Berita wilayah bersama saya, Otto Othman. Ujian pencapaian sekolah rendah UPSR serta pentaksiran tingkatan 3 PT3 kekal dengan keputusan terdahulu untuk memansuhkan kedua-dua peperiksaan itu. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata untuk mengembalikannya ia perlu diubuat secara holistik dan tidak boleh dilihat dari satu aspek sahaja. Jelasnya pelbagai penegasan telah dibuat KPM khusus untuk menangguhkan pentaksiran bilik darjah PBD dan latihan untuk guru bagi memastikan ia tidak mencecaskan kemajuan murid. Selain itu, KPM akan laksana pelbagai inisiatif bagi tangani isu keciciran murid dalam SPM.